Pendek TV KPM. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Anda sedang menonton Sukses SPM 2021 di Didik TV KPM bersama saya Hanif Sean. Dan hari ini sama-sama kita akan mengupas mata pelajaran sejarah. Dan jika kita membincangkan sejarah, tentunya kita teringat juga. Kita baru saja sebenarnya sebulan lepas begitu, baru habis menyambut bulan kebangsaan. Dan saya pasti jika mereka-mereka di rumah, penonton di rumah semua, semangat kebangsaan itu, semangat patriotisme dan cinta kepada negara kita bukan sahaja dalam bulan kebangsaan tetapi dalam seluruh tahun dan sentiasa. Itu sangat pentingnya kerana kita juga sentiasa ingat pejuang-pejuang kemerdekaan kita dulu. Dan membincangkan mengenai pejuang kemerdekaan dan perkataan pejuang tersebut, sekarang kita masih lagi berjuang menentang COVID-19. Sama-sama kita bertanggungjawab untuk menurunkan angka COVID-19. Dan bagaimana kita lakukan begitu? Sama-sama kita patuhi SOP yang telah ditetapkan dengan tiga cara yang mudah. Yang pertama, memakai pelitup muka yang tutup secukupnya dari atas hidung sehingga ke bawah dagu. Yang kedua, yang senang juga jika kita keluar, saya pasti ada yang beriadah, bercuti, bersukan ataupun nak makan di luar, pastikan kita mengamalkan penjarakan sosial 1 meter antara diri sendiri dengan orang seterusnya. Yang ketiga, paling mudah iaitu menjaga kebersihan diri, asasnya menjaga kebersihan tangan kita dengan basuh, dengan air dan sabun yang secukupnya. Baiklah, hari ini untuk mata pelajaran sejarah, mesti tertanya-tanya tu siapakah guru kita hari ini yang akan menyampaikan topik yang kita nak belajar sama-sama. Kalau nak tahu, ayo kita sama-sama menonton biodata beliau. Baiklah, itu dia guru penyampai kita hari ini iaitu Cikgu Rozanah binti Jaz, guru sejarah dari SMK Seremban Jaya 2, Seremban Negeri Sembilan. Assalamualaikum dan selamat datang, Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Cikgu boleh perkenalkan diri sendiri kepada penonton-penonton kita di rumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Cikgu Rozanah binti Jaz daripada SMK Seremban Jaya 2, guru akademik mata pelajaran sejarah. Cikgu, berapa tahun sudah cikgu mengajar sejarah ni? Baru 13 tahun. Baru 13 tahun, cikgu. Cikgu, sebenarnya kan sebelum nantilah kita akan kongsi sikit apa yang kita nak belajar hari ini, saya nak tanya juga pendapat cikgu. Mungkin ramai murid di luar sana yang menganggap sejarah ni untuk menghafal sahaja. Tetapi sebenarnya apakah kepentingan kita belajar mata pelajaran sejarah? Sebenarnya banyak sangat kepentingan kita kena belajar sejarah. Sebab tu dia dijadikan satu mata pelajaran wajib. Lulus sebab daripada sejarah inilah pembentukan negara kita bermula dan bagaimana kehidupan kita sekarang ini bermula daripada sejarah. Betul tu cikgu, saya sangat setuju kerana apa yang telah berlaku dahulu boleh dijadikan panduan untuk apa yang kita lakukan sekarang dan di masa hadapan. Ya, betul tu. Baik cikgu, sekarang saya ingin jemput cikgu untuk mengsanitasi tangan kerana sama-sama kita ingin mematuhi SOP ya, dan kita akan sentiasa memakai pelitup muka cikgu. Saya juga akan sanitasi tangan saya. Dan sedikit pengingatan kepada penonton di rumah semua, jika kita menggunakan gel pembasmi kuman ini, pastikan rata ya di sekelilingi jari sehingga ke pergelangan tangan. Itu sangat penting. Baiklah cikgu, sebenarnya bukan kita berdua sahaja hari ini. Kita juga ditemani oleh 6 anak murid cikgu sendiri dari sekolah yang sama. Ya, pelajar-pelajar saya yang akan menduduki peperiksaan SPM pada bulan Mac nanti. InsyaAllah, dan saya pasti mereka akan cemerlang cikgu. Baiklah, kita ada 6 pelajar di dalam talian dari SMK Seremban Jaya 2, Seremban Negeri 9. Cuba lambai sikit dekat abang kat sini. Semua bersemangat begitu. Baiklah, kita ada 6 murid dalam talian dari sekolah yang sama dengan cikgu kita hari ini iaitu sekolah SMK Seremban Jaya 2, Seremban Negeri 9. Ya. Abang akan sebut nama anda satu persatu dan sila perkenalkan diri. Ya. Kita akan mulakan dengan Adina. Assalamualaikum dan selamat sejahtera Cikgu Razan Abang Hanif. Nama saya Nur Adina. Dina, cita-cita saya ingin menjadi seorang peguam.
Baik, terima kasih Adina. Adina ingin menjadi seorang penegak undang-undang di negara kita. Ya. Seterusnya kita ada Archana. Selamat sejahtera kepada Cikgu dan Abang Hanif. Nama saya Archana Balachandiran. Boleh panggil saya Archana. Cita-cita saya nak ingin menjadi polis. Ya, itu bagus juga tu Archana, cita-cita tersebut. Dan juga Archana, hari ini sama-sama kita sedang belajar mata pelajaran sejarah. Maka negara kita ini dengan berbilang bangsa dan bahasa, boleh Archana memperkenalkan diri dalam bahasa ibunda sendiri, iaitu bahasa Tamil? Boleh. In peyar Archana Balachandiran, in edirgala ase or kawal tari adhigari awadhi. Baik, terima kasih Archana. Cemerlang di situ. Dan kita ada juga Nora Emalisha. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya ucapkan kepada Abang Hanif dan Cikgu Rozana. Nama saya Nur Emalisha binti Kamasyam. Boleh panggil saya Emma. Saya bercita-cita untuk menjadi doktor. Baik, terima kasih Emma. Doktor, Cikgu. Kita memerlukan banyak di negara kita sekarang. Dan juga seterusnya kita ada Pavitra. Silakan Pavitra. Selamat sejahtera. Nama saya Pavitra Turai Balan dan saya bersekolah di SMK Sramadaya 2. Cita-cita saya adalah ingin menjadi seorang data scientist. Data scientist, ya. Cemerlang juga tu cikgu. Dan Pavitra, boleh perkenalkan diri dalam bahasa Tamil juga? Boleh. Anivarakum vanakkam. En peyar Pavitra Turai Balan. Nan edir kalathil or vinyaniyaga agapogiren. Terima kasih Pavitra. Seterusnya kita ada Ahmad Ikhwan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada Cik Rozana dan Abang Nif. Nama saya Ahmad Kosafan dan Ahmad Tajuddin. Boleh panggil saya Ikhwan. Cita-cita saya, saya jadi jurutera. Baik, terima kasih Ikhwan. Ya. Tu cita-cita yang cemerlang juga. Dan yang terakhir, kita ada Nur Hanis. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada Cik Rozana dan Abang Hanif. Nama saya Nur Hanis Batisha binti Muhammad Rashid. Boleh panggil saya Hanis. Cita-cita saya nak jadi accountant. Baik. Terima kasih. Terima kasih kepada semua murid-murid dalam talian kita, cikgu, yang sekolah ni sama dengan cikgu, iaitu SMK Seremban Jaya 2, Seremban Negeri 9. Ya. Cikgu, boleh cikgu perkenalkan apakah topik kita hari ini dalam mata pelajaran sejarah dan juga objektif pembelajaran kita? Okey, hari ini kita akan belajar tajuk dalam salah satu usaha ke arah kemerdekaan, iaitu sistem ahli. Itu ialah salah satu usaha dalam menuju kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu. Menarik tu cikgu, ya. Itu topik kita. Cikgu, kita akan sama-sama belajar sistem ahli dalam mata pelajaran sejarah hari ini. Tapi sebelum kita mengupas dengan lebih lanjut, kita akan berehat sebentar. Pastikan anda jangan ke mana-mana. Mesti nak tahu lagi mengenai sistem ahli, kan? Sentiasa bersama kami di Sukses SPM 2021 di DTV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali bersama kami di Sukses SPM 2021 Didik TV KPM. Nama saya Hanif Sean dan hari ini sama-sama kita akan belajar mata pelajaran sejarah. Dan topik yang kita akan mengupas sama-sama ialah mengenai sistem ahli. Mesti tanya-tanya apakah sistem ahli tersebut. Tetapi sebelum kita masuk dengan lebih lanjut mengenai sistem ahli itu, sebenarnya saya ditemani juga oleh guru penyampai kita, iaitu Cikgu Rozana binti Jas, guru sejarah SMK Seremban Jaya 2 dari Seremban Negeri 9. Ya, cikgu. Cikgu, sebenarnya kan saya tahu cikgu pun dah tak sabar nak mengajar ni, kan? Tetapi kita nak tanya juga pendapat murid-murid kita dalam talian, pendapat mereka mengenai sistem ahli. Boleh cikgu, ya? Boleh. Saya nak cuba tanya dulu. Yang pertama, saya akan pilih Adina. Apakah pendapat Adina mengenai sistem ahli? Pada pendapat saya, melalui pembelajaran tajuk sistem ahli, ia dapat mengetahui bahawa tokoh tempatan telah bersedia untuk mentadbir kerajaan sekiranya negara diberi kemerdekaan oleh British. Baik. Terima kasih Adina. Saya pasti itu jawapan yang sangat benar. Saya akan pilih lebih lagi dua murid, ya. Baiklah, saya akan pilih seterusnya. Saya ingin Archana. Silakan Archana. Pada pendapat saya, dengan belajar tajuk sistem ahli, saya dapat mengetahui peranan tokoh-tokoh pelbagai kaum dalam pentadbiran persekutuan tanah. Baik. Itu juga jawapan yang sangat bernas. Yang terakhir, saya akan pilih Emalisha. Apa pendapat Emalisha mengenai sistem ahli?
Pada pendapat saya, melalui pemahaman dalam sistem ahli, saya dapat melihat bagaimana perpaduan menjadi asas pembentukan negara yang merdeka melalui kerjasama tokoh pelbagai kaum dalam pentadbiran tanah Melayu. Baik, terima kasih Malaysia. Cikgu, kalau saya boleh rumuskan daripada ketiga-tiga pendapat murid dalam talian kita, ketiga-tiga ada bercakap mengenai unsur tokoh negara kita dalam bersedia untuk memerintah negara kita. Adakah itu yang sama-sama kita akan belajar dalam sistem ahli? Ya, betul. Sebab tu saya kata tadi, sistem ahli ialah salah satu usaha ke arah kemerdekaan persekutuan tanah Melayu. Baik, menarik cikgu. Saya pun tak sabar nak tahu apa lagi ni. Teruskan cikgu. Okey. Kita hari ini akan membincangkan tajuk sistem ahli dan murid akan dapat menjelaskan bagaimana pembentukan sistem ahli. Okey, mari kita lihat dulu pengenalannya. Selepas Perang Dunia Kedua, British telah menjalankan dasar dekolonisasi. Dasar dekolonisasi ialah membebaskan tanah jajahan dalam usaha menyediakan langkah berkerajaan sendiri beransur-ansur kepada tanah jajahannya. Tapi pada masa itu, pemerintahan di tanah Melayu dikuasai oleh pegawai-pegawai British. Jadinya, kekurangan pegawai tempatan dalam perkhidmatan kerajaan menyebabkan Dato' On Jaafar pada masa itu meminta agar tindakan menambah peluang pentadbiran kepada wakil-wakil tempatan. Maknanya melibatkan kaum Melayu, Cina dan India dalam pentadbiran. Tetapi pada masa itu kita masih lagi dijajah oleh British. Cadangan Dato' On ini selari dengan dasar British membawa kepada pembentukan sistem ahli. Seterusnya kita lihat latar belakang pembentukan sistem ahli. Sistem ahli ini telah ditubuhkan pada 1951 di mana Sir Henry Gurney, pada masa itu Pesuruhjaya Tinggi British, telah mengumumkan senarai anggota sistem ahli. Okay. Sistem ahli ialah sistem yang melatih penduduk tempatan untuk menerajui pentadbiran persekutuan tanah Melayu walaupun pada masa itu kita masih lagi dijajah. Okay, beberapa anggota Majlis Perundangan Persekutuan iaitu MPP diberikan tanggungjawab terhadap beberapa jabatan dan agensi kerajaan. Okey, saya teruskan ya Hanif. Silakan cikgu. Okey. Sistem ahli ini diberikan latihan kepada penduduk tempatan tentang pentadbiran negeri sebelum British memberi kemerdekaan. Okey, British ni telah memberi peluang kepada penduduk tempatan untuk mentadbir supaya apabila kita diberi kemerdekaan, kita sudah bersedia untuk mentadbir negara kita sendiri. Jadi sistem ahli ini dilaksanakan antara April 1951 hingga 1955 sebelum pilihan raya MPP diadakan pada Julai 1955. Terdapat rombakan sistem ahli di mana portfolio baharu diwujudkan dan dijawat oleh warga negara Persekutuan Tanah Melayu. Portfolio tu ialah jawatan, jawatan baru yang diperkenalkan. Seperti tanggungjawab baru yang diperkenalkan cikgu. Ya. Dan sistem ahli ini sebenarnya untuk, seperti yang saya boleh faham tadi, ialah untuk melatih kita warga tempatan ketika itu untuk memimpin negara, untuk belajar dengan sistem yang mungkin sudah sedia ada yang diletakkan oleh British untuk kita memimpin selepas kemerdekaan. Cikgu. Ya, betul tu Hanif. Okey, begini, sebenarnya yang paling mudah, sistem ahli ini ialah sama macam sistem jemaah menteri pada masa sekarang. Cuma masa kita belum merdeka, kita panggil sebagai sistem ahli. Bila kita dah mencapai kemerdekaan, pentadbiran itu ditukar kepada sistem jemaah menteri. Okey, ini ialah ahli-ahli dalam sistem ahli yang dilantik oleh Pesuruhjaya Tinggi British. Okey, Dato' On Jaafar sebagai ahli hal ehwal dalam negeri. Kalau sekarang kita panggil menteri hal ehwal dalam negeri. Kalau dulu kita panggil ahli hal ehwal dalam negeri. EEC Turai Singam sebagai ahli pelajaran. Li Tiang Keng sebagai ahli kesihatan. Tunku Yaakob Ibni Sultan Abdul Hamid sebagai ahli pertanian dan perhutanan. Datuk Mahmud Mat sebagai ahli tanah, lombong dan perhubungan.
Datuk Nik Ahmad Kamil sebagai ahli kerajaan tempatan, perumahan dan perancang bandar, H.S. Lee sebagai ahli pengangkutan, Dr. Ismail Abdul Rahman sebagai ahli hasil bumi. Okey, ini ialah menteri pertama di tanah Melayu. Okay, tapi kita panggil dia sebagai ahli. Okey, daripada apa yang kita belajari tadi, kita boleh menilai pemahaman pelajar melalui soalan objektif. Okey Hanif, sebenarnya soalan objektif bentuk seperti ini ada di dalam kertas 1 SPM. Kertas 1 SPM. Ah, kertas 1 SPM dalam bentuk objektif. Ada 40 soalan dan pelajar wajib jawab semua soalan. Dan markahnya ialah 40 markah. Okey, mari kita lihat murid-murid semua. Soalan yang pertama, apakah tujuan British memperkenalkan sistem ahli di tanah Melayu? A. Menerapkan sistem pentadbiran barat. B. Mengukuhkan penguasaan politik. C. Melatih penduduk tempatan menerajui pentadbiran. D. Meningkatkan kemajuan orang Melayu. Okey, cikgu nak minta Emma Lisha beri jawapan. Silakan Emma Lisha. Apakah tujuan British memperkenalkan sistem ahli di tanah Melayu? Saya jawab C, melatih penduduk tempatan menerajui pentadbiran. Okey, kita tengok jawapan yang betul. Okey, betul. Sistem ahli ni kata kuncinya ialah melatih penduduk tempatan. Kalau ada perkataan melatih penduduk tempatan, itu ialah sistem ahli. Okey, terima kasih Malaysia. Okey, seterusnya. Siapakah yang mengumumkan senarai anggota sistem ahli? A. Sir Harold McMichael. B. Sir Henry Gurney. C. Sir Edward Jenn. D. Sir Malcolm MacDonald. Cikgu nak pilih Hanis untuk jawab soalan nombor 2. Siapakah yang mengumumkan senarai anggota sistem ahli? Saya jawab B, Sir Henry Gurney. Okey, Hanis jawab Sir Henry Gurney. Semua nama tokoh British kan? Betul, pegawai cikgu. British. So, apa jawapan dia? Okey, betul. Ha. Sir Henry Gurney. Awal-awal tadi cikgu sebut kan? Betul. Okey, seterusnya soalan nombor 3. Berikut merupakan peranan Majlis Perundangan Persekutuan. A. Bertanggungjawab terhadap beberapa jabatan dan agensi kerajaan. B. Menjaga portfolio ahli. C. Memastikan pentadbiran berkesan dalam kalangan ahli. D. Meyakinkan British kemahiran pentadbiran ahli. Okey, cikgu nak pilih Archana untuk jawab soalan ni. Berikut merupakan peranan Majlis Perundangan Persekutuan. Saya jawab A, bertanggungjawab terhadap beberapa jabatan dan agensi kerajaan. Okey. Apakah jawapannya? Okey, tepat sekali Archana. Ini ialah tanggungjawab Majlis Perundangan Persekutuan. Okey, seterusnya. Kita tengok latihan yang seterusnya. Soalan nombor 4. Datuk An Jaafar dilantik sebagai A. Ahli Hal Pelajaran, B. Ahli Hal Ehwal Dalam Negeri, C. Ahli Kesihatan, D. Ahli Pertanian. Okey, cikgu nak minta... Siapa cikgu? Siapa yang cikgu belum baca tadi? Pavitra. Pavitra. Silakan Pavitra. Datuk An Jaafar dilantik sebagai... Jawapannya B. Ahli Hal Ehwal Dalam Negeri. Okey, kita betul tengok. Ya, ahli Hal Ehwal Dalam Negeri. Sebenarnya Datuk An Jaafar ni ialah tokoh yang ada dalam semua usaha ke arah kemerdekaan tanah Melayu. Kalau soalan tanya siapakah tokoh dalam sistem ahli, kita boleh sebut Datuk An Jaafar. Datuk An Jaafar, betul. Okey. Soalan yang kelima, mengapa British menjalankan dasar dekolonisasi? A. Membantu pentadbiran tanah Melayu. B. Mengukuhkan kuasa British. B. C.
menyediakan langkah berkerajaan sendiri. C, mengurangkan tekanan politik. Siapa yang cikgu ingin pilih, cikgu? Cikgu nak minta Adina beri jawapan. Apakah jawapan Adina? Mengapakah British menekan dasar dikolonisasi? Saya jawab C, menyediakan langkah berkerajaan sendiri. Ah, sepatutnya C jawapannya ni, masalah teknikal ni menyebabkan nombor soalan huruf tu berubah. Okey, jawapan dia dikolonisasi ialah menyediakan langkah berkerajaan sendiri ataupun dikolonisasi ini ialah membebaskan tanah jajahan. Itu proses British lah. Betul, dia ada satu masa dia terpaksa membebaskan semua tanah-tanah jajahannya. Okey, soalan yang terakhir. Sebelum dibebaskan, British akan memberi sedikit latihan dahulu. Ya, maksudnya dia tidak sewenang-wenangnya meninggalkan tanah Melayu tanpa memberi pengalaman dan kemahiran dalam pentadbiran. Betul, supaya kita boleh berdikari, cikgu, dalam mentadbir negara sendiri. So, Hanif dah boleh nampak kan apa yang dimaksudkan dengan sistem ahli. Dah boleh bayangkan, cikgu. Okey. Okey, soalan yang terakhir. Mengapakah anggota dalam sistem ahli dilantik dalam tokoh pelbagai kaum? Ini soalan kebat sebenarnya. Sebab kita nampak tadi kan, ahli-ahli dipilih dalam kalangan pelbagai kaum. Okey, Ihwan. Cikgu nak minta Ihwan jawab soalan ini. Mengapakah anggota dalam sistem ahli dilantik dalam kalangan tokoh pelbagai kaum? Saya jawab C, memupuk perpaduan kaum. Okey, kita tengok jawapan Ihwan. Okey, betul. Jawapannya memupuk perpaduan kaum. Cikgu, jika saya boleh tambah, seperti yang cikgu katakan, telah dilantiknya Dato' Ong Jaafar, EE Siturai Singham, Lee Tian Keng. Ya, tokoh kita dari pelbagai kaum lah yang membantu dalam sistem ahli, yang menjadi sebahagian dari sistem ahli ini, cikgu, untuk mentadbir negara. Maknanya juga, semua kaum mempunyai peranan masing-masing dalam usaha ke arah kemerdekaan tanah Melayu. Betul. Dan perpaduan mereka di dalam sistem ahli juga boleh menjadi contoh kepada kita rakyat Malaysia untuk bersatu padu dalam menegakkan keperluan negara kita. Ya, maknanya sebab itulah kepentingan belajar sejarah. Bersatu padu itu bermula daripada awal bagaimana kita berusaha untuk menuntut kemerdekaan. Setuju, cikgu. Okey. So, ini sebenarnya cikgu nak bagi tips kepada semua penonton-penonton di rumah dan calon-calon SPM. Ingin cemerlang kertas satu, mesti buat latihan soalan objektif berulang-ulang kali. Kalau murid-murid saya, saya minta mereka capai sehingga 1,000 soalan ataupun lebih, barulah boleh menguasai soalan-soalan objektif. Saya setuju, cikgu, kerana usaha itu tangga kejayaan, cikgu, kan? Usaha, ikhtiar dan tawakal itu sangat penting untuk kita sama-sama mencapai kejayaan. Dan saya pasti lepas ni kan, apa lagi yang kita akan belajar dalam sistem ahli? Adakah kita akan tengok ciri-ciri sistem ahli dan juga cikgu kita akan berkongsi mengenai soalan struktur pula. Betul, cikgu, eh? Ya. Baiklah, kalau nak tahu dengan lebih lanjut mengenai sistem ahli dalam mata pelajaran sejarah, jangan ke mana-mana, teruskan bersama kami di Sukses SPM 2021 Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Rakyat Malaysia berbilang bangsa, hidup sejahtera, aman sentosa. Pelbagai agama, adat diperkasa. Perpaduan dijunjung sepanjang masa. Merdu betul dendangan syair tersebut. Cikgu, siapa nama murid kita tadi yang mendendangkan syair itu, cikgu? Okey, Muhammad Nur Imran bin Nordin daripada kelas 4 Al-Farabi dan dibimbing oleh seorang guru kesusasteraan Melayu yang hebat, iaitu Encik Abdul Razak bin Hussein,
iaitu guru sekolah saya juga. Guru sekolah cikgu juga. Sangat cemerlang cikgu. Saya suka tu dengan segala contoh yang telah diberi oleh guru tersebut dan juga murid yang bernama Imran tadi cikgu. Saya pasti dari syair tersebut banyak yang kita boleh pelajari bersama-sama cikgu ya. Kembali bersama kami di Didik TV KPM untuk sukses SPM 2021. Kita akan sama-sama belajar mata pelajaran sejarah. Dan topik hari ini ialah sistem ahli dan guru yang anda baru saja nampak tadi ialah Cikgu Rozana binti Jaz, guru sejarah dari SMK Seremban Jaya 2 Seremban Negeri 9. Kita juga ada 6 murid dalam talian dari sekolah yang sama. Cikgu, sebelum kita berehat, kita sudah belajar mengenai ciri-ciri, kita sudah belajar mengenai ahli-ahli sistem ahli, apakah sistem ahli tersebut. Dan sekarang Cikgu akan kongsikan kita mengenai ciri-ciri sistem ahli, Cikgu. Okey, Hanif. Saya juga sambung dengan ciri-ciri sistem ahli. Tadi kita dah belajar ahli-ahli dalam sistem ahli. Okey, baiklah. Kita tengok ciri-ciri sistem ahli. Ahli ni bertaraf menteri dan bertanggungjawab menjaga portfolio yang mengandungi jabatan dan agensi kerajaan. Ahli dilantik oleh Pesuruh Jaya Tinggi British dengan persetujuan Majlis Raja-Raja. Kerana pada masa itu, ketua pentadbir di Tanah Melayu ialah Pesuruh Jaya Tinggi British. Ahli bertanggungjawab mencadangkan undang-undang berkaitan jabatannya dan dibentangkan dalam MPP. Ahli diletakkan di bawah kuasa Pesuruh Jaya Tinggi dan satu sistem kabinet bayangan yang terdiri daripada beberapa pegawai tadbir dan tokoh masyarakat. Kenapa kita panggil sistem ahli ni sistem kabinet bayangan? Sebab masa ini kita masih dibayangi oleh penjajahan British. Dan pemerintah pada masa itu ialah British. Kita hanya diberi latihan untuk bersedia menjadi sebuah negara yang merdeka. Okey, seterusnya tadi kita dah tengok apakah tips menjawab soalan kertas satu. Sekarang ni kita lihat pula apakah tips untuk menjawab kertas dua. Okey Hanif, sebenarnya kertas satu tu ialah penyelamat sebab dia ada soalan objektif. So kalau pelajar ragu-ragu nak cari jawapan, dia tetap ada jawapan. Pelajar boleh pilih, kita panggil penyelamat. Kertas dua ini pula kita panggil nyawa. Nyawa sebab cikgu. Kertas dua ini menentukan grade pelajar. Sama ada A, sama ada B, sama ada lulus, sama ada gagal. Cikgu, seperti cikgu katakan tadi, kertas satu 40 markah cikgu. Dan tips cikgu tadi untuk melakukan sehingga 1,000 soalan. Saya rasa itu betul cikgu. Lebih banyak kita buat, lebih mudah kita nak ingat dan memahami. Ya, betul Hanif. Jadi kertas dua ini kita panggil dia sebagai nyawa kerana markahnya 100 markah. Jadi sedikit tips yang ingin saya kongsikan. Dalam kertas dua, sekiranya terdapat stimulus atau rangsangan, contohnya soalan-soalan yang mempunyai ilustrasi, peta, murid-murid perlu meneliti dan mencari maklumat yang boleh dikaitkan dengan jawapan. Kemudian, murid-murid juga perlu membaca soalan beberapa kali supaya dapat mengesan apakah permintaan soalan, sama ada ingin faktor, kesan dan langkah penyelesaian. Dan seterusnya, teknik menjawab untuk soalan kertas dua ini perlu disertakan penanda wacana kerana murid perlu menulis ayat yang lengkap. Contoh penanda wacana ialah selain itu, di samping itu, seterusnya, justeru, sehubungan itu, berikutnya. Jadi, ada elemen bahasa Melayu dalam mata pelajaran sejarah. Ini ialah tips sekiranya murid ingin menjawab soalan struktur dan soalan esei dalam kertas dua. Dalam kertas dua ni ada dua bahagian. Bahagian A, soalan struktur, kita panggil respon terhad. Dan bahagian B, respon terbuka kerana jawapannya lebih panjang. Okey, Hanif, saya teruskan. Silakan, cikgu. Okey, ini ialah contoh soalan struktur. Soalan struktur dalam kertas dua ada 4 soalan. Pelajar wajib jawab semua soalan. Contohnya, 1A, senaraikan 2 anggota sistem ahli, 2 markah. Soalan B, nyatakan ciri-ciri sistem ahli, 4 markah. Soalan C, mengapakah anggota sistem ahli dipilih dalam kalangan
pemimpin pelbagai kaum. Biasanya Hanif, soalan yang C ni ialah soalan kebat. Kebat tu maknanya jawapan boleh daripada idea pelajar sendiri. Dekat situlah sebenarnya nak membantu pelajar untuk mendapatkan markah. Dan saya rasa bahagian C ni cikgu, soalan kebat ni yang kita akan menguji murid berapa banyak dia memahami dan mendalami topik tersebut. Ya? Bukan ya, sahaja memberi fakta tetapi huraian fakta tersebut. Ya, betul Hanif. Maksudnya murid memahami tajuk berikut dan diaplikasikan dalam kehidupan dan dijawab melalui soalan kebat. Okey, ini contoh soalan struktur. Mari kita bincangkan contoh-contoh jawapan. Okey? Saya nak minta Adina untuk bacakan contoh jawapan untuk soalan 1A. Senaraikan dua anggota dalam sistem ahli. Jawapan saya, satu, Datuk On Jaafar. Dua, Datuk EEC Turai Singgam. Okey. Betul jawapannya. Okey. Beginilah guru akan menanda jawapan murid. Okey. Sekarang Hanif tengok dua markah kan? Betul cikgu. Boleh tak jawab lebih? Kalau kita beri lebih daripada dua cikgu, adakah itu akan menyelamatkan mereka? Okey, boleh. Jawablah lebih, tak ada masalah. Sebab markah yang akan diambil ialah dua markah. Jadi bila jawab lebih maknanya pengetahuan pelajar itu pun lebih, tetapi markah yang akan diambil tetap dua markah. Okey, seterusnya saya minta Emma Lisha untuk membacakan jawapan contoh bagi soalan B, nyatakan ciri-ciri sistem ahli. Nyatakan ciri-ciri sistem ahli. Ciri-ciri sistem ahli ialah ahli bertaraf menteri dan bertanggungjawab menjaga portfolio yang mengandungi jabatan dan agensi kerajaan. Seterusnya, ahli dilantik oleh Pesuruhjaya Tinggi British dengan persetujuan Majlis Raja-Raja. Selain itu, ahli diletakkan di bawah kuasa Pesuruhjaya Tinggi. Di samping itu, dikenali sebagai sistem kabinet bayangan yang terdiri daripada pegawai tadbir dan tokoh masyarakat. Okey, terima kasih Emma Lisha. Minta maaf saya mencelai. Seperti yang saya boleh nampak di sini cikgu, cikgu katakan menggunakan penanda wacana. Saya nampak seperti seterusnya, selain itu, di samping itu, ya, penggunaan bahasa yang tepat juga untuk memberikan jawapan atau huraian jawapan tersebut. Ya, sebab dalam mata pelajaran sejarah juga, jawapan mesti ditulis dengan ayat yang lengkap. Kerana sekiranya dijawab secara ayat-ayat yang pendek, ia akan mengganggu pemberian markah oleh guru-guru. Jadi macam mana markah akan diberi untuk soalan ini? Okey, markah akan diberi dengan menanda kata-kata kunci. Okey, yang saya tanda ni semua ialah kata kunci. Menteri, portfolio, dilantik, Pesuruhjaya Tinggi, kabinet, bayangan. Okey, itu kita panggil kata kunci. Okey, seterusnya. Cikgu, jika murid tersebut menjawab dalam bukan dalam karangan pendek seperti itu, tetapi dalam penanda cikgu, sebagai contoh ahli bertaraf menteri, bertanggungjawab menjaga portfolio yang mengenai jabatan dan agensi kerajaan, adakah itu boleh diterima cikgu? Okey, syarat untuk menjawab soalan struktur dan isi mestilah dalam bentuk ayat yang lengkap. Ayat secara ringkas dengan apa, ringkasan-ringkasan penanda-penanda seperti sempang dan sebagainya mesti ditulis menggunakan ayat yang lengkap. Baik, terima kasih cikgu. Okey, seterusnya mari kita lihat untuk soalan C. Mengapakah anggota sistem ahli dipilih dalam kalangan pemimpin pelbagai kaum? Okey, saya nak minta Archana untuk menjawab soalan ini. Mengapakah anggota sistem ahli dipilih dalam kalangan pemimpin pelbagai kaum? Sistem ahli dipilih dalam kalangan pemimpin pelbagai kaum bertujuan untuk memupuk perpaduan kaum. Seterusnya dapat bertukar-tukar pendapat.
Selain itu, dapat berkongsi kepakaran, malahan dapat menjaga kepentingan kaum masing-masing. Okey, terima kasih Archana. Okey, mari kita lihat bagaimana guru akan menanda jawapan kebat seperti ini. Okey. Jadi, kat mana ditanda? Di kata kunci iaitu perpaduan pendapat, kepakaran dan kepentingan. Okey Hanif, kalau jawapan seperti ini, dia ada mana-mana jawapan Muna? Sabah. Maknanya idea pelajar itu sendiri. Okey, ini ialah contoh soalan struktur. Markahnya ialah 10 markah dan pelajar wajib jawab keempat-empat soalan struktur. Ini ialah salah satu contoh bagaimana soalan struktur diberikan kepada pelajar dan pelajar perlu jawab di dalam kertas soalan. Okey. Ada ada lagi pelbagai teknik sebenarnya untuk menjawab soalan struktur ini, tapi pastikan soalan struktur ini wajib dijawab tanpa ditinggalkan. Okey. So, saya dah ulang tadi, pastikan menjawab semua soalan, jangan tinggalkan kosong. Cuba jawab. Sebab kita ada peruntukan 1 jam untuk menjawab soalan struktur. Kertas 2 ni dia ada 2 jam 30 minit. 1 jam untuk kita jawab soalan struktur. 1 jam untuk 4 soalan struktur. Dan kemudian jangan potong jawapan. Jangan potong jawapan tu Hanif. Contohnya tadi, soalan bertanya senarai ahli, tetapi kita keliru. Pelajar keliru untuk jawab sama ada tokoh Tunku Abdul Rahman ke, Dato' Wan Jaafar ke, tulis sahaja. Tak ada masalah. Guru akan menanda, dia akan mengambil jawapan yang betul. Jadi dia tidak akan memotong jawapan yang salah. Jadi murid-murid jangan potong jawapan. Tulis sahaja jawapan yang baharu pada bahagian bawah. Itu saya rasa tips yang sangat penting tu cikgu. Mereka jika mereka tidak pasti dengan jawapan yang pertama tadi, mungkin tiba-tiba mendapat idea untuk jawapan kedua, ya, maka betul, tuliskan sahaja jawapan tulis tersebut. Tulis sahaja, jangan takut. Sebab tiada pemotongan markah sekiranya jawapan itu salah. Itu jadi jangan takut. Juga. Baik, apa lagi yang cikgu ingin kongsi mengenai sistem ahli cikgu? Kita sudah tahu tips-tips menjawab soalan struktur. Kita juga sudah tahu tips menjawab soalan objektif, ya. Seterusnya, saya rasa kita akan perhatikan ya kepentingan sistem ahli ke arah kemerdekaan. Okey, baiklah, tadi kita dah belajar apa itu sistem ahli, ahli-ahli dalam sistem ahli. Kemudian kita dah belajar ciri-ciri sistem ahli. Sekarang ni kita kena tahu apakah kepentingan sistem ahli ini diperkenalkan. Jadi, kita lihat ada 4 kepentingan sistem ahli, iaitu menyediakan asas penting melatih orang tempatan ke arah berkerajaan sendiri. Melatih. Tadi saya katakan, kata kunci utama kepada sistem ahli ialah melatih penduduk tempatan untuk mentadbir kerajaan sendiri. Yang kedua, memberikan pendedahan kepada penduduk tempatan mentadbir dan menerajui kerajaan menjelang kemerdekaan. Maknanya beri pelajaran, beri cara untuk mentadbir. Yang ketiga, melalui sistem ahli ini, ia merupakan proses memupuk perpaduan kaum kerana ahlinya terdiri daripada gabungan pemimpin pelbagai kaum. Dan yang keempat, ia menentukan kemerdekaan yang diperolehi mendapat sokongan seluruh penduduk Persekutuan Tanah Melayu walaupun berbilang kaum. Jadi sebenarnya ingin dijelaskan di sini bahawa perpaduan kaum ini telah bermula daripada akar kita sebelum kemerdekaan. Jadi kita semua sebagai rakyat Malaysia kena jaga hubungan perpaduan kaum selama ini supaya tidak terjejas dan menggugat keharmonian negara. Saya setuju cikgu kerana kita sama-sama tidak mengikut bangsa, tidak mengikut agama ataupun bahasa kita. Kita memang sama-sama bertanggungjawab cikgu memupuk perpaduan sesama kita dan juga sama-sama berjuang ke arah
objektif yang sama saya pasti untuk semua rakyat Malaysia. Baiklah, tadi kita sudah perhatikan ciri-ciri sistem ahli, kepentingan sistem ahli, cara-cara menjawab soalan struktur. Sebentar lagi kita akan sama-sama perhatikan pula bagaimana ini menjawab soalan esei ya, untuk mata pelajaran sejarah ini. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama kami di Sukses SPM 2021 Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali bersama kami di Sukses SPM 2021 Didik TV KPM. Hari ini sama-sama kita sedang belajar mata pelajaran sejarah dengan topiknya sistem ahli. Bersama saya, guru penyampai iaitu Cikgu Rozanah binti Jas, guru sejarah dari SMK Seremban Jaya 2, Seremban Negeri 9. Dan juga jika diperhatikan, cikgu, kita juga ada 6 murid dalam talian juga dari sekolah cikgu. Cikgu, sebelum kita berehat, kita sudah perhatikan ciri-ciri sistem ahli, kepentingan sistem ahli serta cara menjawab soalan struktur. Ya, sehingga 40 markah, betul cikgu tadi. Dan di sini kita akan belajar pula mengenai soalan esei dan saya rasa 100 markah cikgu. 60 markah. 60 markah, minta maaf. So, 40 dengan 60 jadi 100, minta maaf. So, yeah, 40 untuk soalan struktur tadi, soalan esei 60 markah. Baik, silakan cikgu. Okey, Hanif, kita teruskan kepada soalan esei. Soalan esei ni menyumbang markah yang tinggi. Jadi, murid-murid perlu jawab 3 soalan daripada 5 soalan yang diberikan. Okey, jadi kita tengok contoh soalan esei dalam tajuk sistem ahli pada hari ini, iaitu nyatakan ciri-ciri sistem ahli 4 markah. B, apakah kepentingan sistem ahli ke arah kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu 8 markah. Dan soalan yang seterusnya, gambar di atas menunjukkan sambutan perayaan di Malaysia yang disambut oleh masyarakat berbilang kaum. Pada pendapat anda, apakah cara untuk mengukuhkan perpaduan dalam kalangan rakyat Malaysia? Okey, gambar ini, inilah yang saya katakan tadi, stimulasi. Maksudnya rangsangan. Apa yang boleh kita hayati dan teliti, apa yang cuba disampaikan oleh gambar tersebut. Okay, kita nampak masyarakat berbilang kaum menyambut perayaan Hari Natal bersama-sama walaupun berlainan bangsa. Okey, mari kita lihat jawapan-jawapan contoh yang boleh kita jadikan rujukan untuk soalan esei bagi tajuk sistem ahli ini. Okey, soalan 2, kita letak 2 lah sebab tadi soalan yang pertama kan. Okey, 2A, nyatakan ciri-ciri sistem ahli. Okey, saya nak minta Archana untuk memberikan jawapan. Silakan untuk bacakan jawapan. Nyatakan ciri-ciri sistem ahli. Ciri-ciri sistem ahli ialah ahli bertaraf menteri dan bertanggungjawab menjaga portfolio yang mengandungi jabatan serta agensi kerajaan. Seterusnya, ahli dilantik oleh Persekutuan Jaya Tinggi British dengan persetujuan Majlis Raja-Raja. Selain itu, ahli diletakkan di bawah kuasa Persekutuan Jaya Tinggi. Di samping itu, dikenali sebagai sistem kabinet bayangan yang terdiri daripada pegawai, tadbir dan tokoh masyarakat. Okey, terima kasih Archana. Okey, beginilah penandaan oleh guru yang akan menanda jawapan yang Archana baca sebentar tadi. Okey, guru akan menanda mengikut kata-kata kunci. Okey, seterusnya ini 4 markah tapi ada banyak tanda kan? Tapi markah sebenarnya tetap diambil 4 markah. Jika jawapan ditulis begini menunjukkan kematangan dalam menjawab soalan. Okey, seterusnya. Cikgu nak minta siapa lagi yang belum baca tadi? Siapa lagi cikgu? Pavitra. Okey, Pavitra, boleh mohon bacakan jawapan untuk soalan B. Apakah kepentingan sistem ahli ke arah kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu? Kepentingan sistem ahli kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu ialah dapat menyediakan asas penting untuk melatih orang tempatan ke arah bekerja sendiri. Selain itu, ia memberikan pendedahan kepada penduduk tempatan untuk belajar pentadbiran kerajaan. Seterusnya, ia merupakan proses mengumpul perpaduan kaum. Selanjutnya, ia menentukan kemerdekaan yang diperoleh pendapat sokongan seluruh penduduk Tanah Melayu.
Di samping itu, ia menggalakkan semua ahli bertukar-tukar pendapat. Sistem ahli juga dapat mengelakkan silaturahim antara pemimpin. Selanjutnya, dapat berkongsi kemahiran dalam kepimpinan. Seterusnya, mengukuhkan kepercayaan bahawa pemimpin tempatan dapat mentadbir negara sendiri. Okey, terima kasih Pak Vitra. Okey, nampak kan ada penyataan soalan. Jadi, murid perlu menyalin penyataan soalan sebagai kepala ayat untuk menjawab. Okey, jadi ini ialah 8 markah. Kita lihat bagaimanakah penandaan guru. Guru akan menanda di kata kunci. Dan Hanif boleh lihat jawapan ditulis dalam bentuk esei, dalam bentuk perenggan, bukannya ayat yang tidak lengkap. Jika jawab ditulis macam gini, pelajar boleh mendapat 8 markah penuh. Okey, seterusnya, mari kita lihat untuk soalan kebat. Ini ialah soalan kebat. Cikgu, minta maaf cikgu. Sebenarnya kita juga sedikit ada kekangan masa di sini. Jika saya boleh dapatkan rumusan daripada cikgu untuk apa yang sama-sama kita sudah belajar hari ini, cikgu. Okey, melalui pembelajaran kita pada hari ini, kita telah belajar bagaimana British telah memberi peluang supaya penduduk tempatan untuk mentadbir kerajaan sebelum British memberi kemerdekaan penuh kepada Persekutuan Tanah Melayu, supaya kita dapat mentadbir negara dengan lebih baik. Itu ialah rumusan sistem ahli lah. Maknanya sistem ahli ni sistem melatih penduduk tempatan supaya boleh mentadbir negara apabila negara mencapai kemerdekaan. Betul, cikgu, saya setuju dan saya pasti murid-murid di rumah juga telah dapat mengukuhkan pemahaman mereka mengenai apakah sistem ahli ini. Dengan itu, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada guru penyampai kita, Cikgu Rozanah binti Jaz, guru sejarah dari SMK Seremban Jaya 2, Seremban Negeri 9. Terima kasih, cikgu, banyak-banyak okay, atas sama-sama pengajaran hari ini. Dan saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada 6 murid dalam talian dari sekolah yang sama. Mereka adalah Nur Adina, Arshana, Nur Emalisha, Pavitra, Ahmad Ikwan dan Nur Hanis. Ya, semua cemerlang belaka dan mereka di rumah terus teruskan pembelajaran anda, kukuhkan ilmu dan sentiasa berusaha seperti tips cikgu tadi, buat sehingga 1000 soalan objektif. Saya begitu setuju. Nama saya Hanif Sean dan insya-Allah kita akan berjumpa lagi di Didik TV KPM dalam tentunya sukses SPM 2021. Terima kasih. Didik TV KPM.